Baik, terima kasih di Lela Kadir di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lawatan kerja pertama Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal ke Kalimantan, Indonesia menunjukkan tanda-tanda positif hubungan kerjasama ekonomi, pelancongan dan pendidikan dengan pemerintah di wilayah tersebut. Pertemuan Datuk Muhammad Syafie dengan Gubernur Kalimantan Timur Isran Nor antara lain membincangkan peranan Sabah sebagai hub pelancongan dalam membantu membangunkan sektor pelancongan di Kalimantan Timur. Menurut Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal, hubungan kerjasama antara Sabah dan Indonesia khususnya Kalimantan yang akan menjadi ibu negara republik itu mampu menjana pendapatan rakyat bukan sahaja di Sabah dan Kalimantan tetapi juga negara jiran Brunei Darussalam dan negeri Sarawak. Beliau ditemui media selepas pertemuan dengan Gubernur Kalimantan Timur Isran Nor di Balikpapan Kalimantan Timur Indonesia. Sementara itu, Isran Nor menyambut baik usaha sama Kerajaan Malaysia melalui Kerajaan Negeri Sabah dengan wilayah berkenaan. Terdahulu, Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah Datuk Dr. Yusof Yaakob turut menyaksikan pemeteraian Memorandum Persefahaman MOU antara Universiti Malaysia Sabah, Universiti Teknologi MARA UiTM Kota Kinabalu dan Sidma College dengan Universitas Balikpapan dalam kerjasama program pertukaran pelajar. Ketua Menteri kemudiannya diiringi Konsul Jeneral Republik Indonesia di Kota Kinabalu, Krishna Jelani, melawat projek lebuh raya bertol Balikpapan Samarinda sepanjang 99 km. Lawatan kerja 3 hari Ketua Menteri ke Kalimantan turut disertai 2 timbalan Ketua Menteri, Datuk Haji Jaujan Sambakong dan Datuk Christina Liu, serta Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Jun Suong dan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Panglima Hashim Paijan. Agensi kerajaan yang masih menerima geran daripada kerajaan negeri diminta untuk melaksana program bagi mengurangkan kebergantungan dana kerajaan sehingga mencapai tahap berdikari. Perkara itu antara hala tuju yang perlu dilaksanakan agensi kerajaan negeri untuk meningkatkan prestasi dari semasa ke semasa. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal, badan berkanun yang berpotensi komersial juga disaran mencari pendekatan baharu untuk meletakkan nilai dan harga terhadap perkhidmatan yang diberikan serta membangunkan perniagaan teras yang mampu menjana pendapatan untuk membiayai aktiviti sosioekonomi. Pada masa sama, agensi-agensi kerajaan juga perlu meneroka potensi kerjasama strategik antara agensi dan mengelak saling bersaing dan menceburi sektor bertindih. Beliau menyatakan demikian dalam ucapan perasmian kursus ahli lembaga pengarah Badan Berkanun dan Agensi Kerajaan Sabah di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan Pembantu Menteri Kewangan Kenny Chua. Datuk Muhammad Syafie yang juga Menteri Kewangan Negeri berkata, sudah tiba masanya semua agensi kerajaan negeri melihat potensi luar sama ada di dalam negeri mahupun di negara jiran termasuk Kalimantan berikutan kecadangan pemindahan ibu kota Indonesia dari Jakarta ke wilayah itu. Sementara itu, beliau turut menggesa ahli-ahli lembaga pengarah badan berkanun dan agensi kerajaan agar sentiasa menjunjung tinggi integriti dengan berlaku jujur, amanah serta mendahulukan kepentingan organisasi dalam melaksana tugas dan tanggungjawab. Tegasnya, organisasi besar dan kukuh akan jatuh sekiranya peneraju organisasi berkenaan tidak amanah dan berintegriti. Rangka tindakan pembangunan pertanian negeri Sabah yang akan diumum Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal bersama-sama Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Jun Suong dalam masa terdekat diyakini turut memberi perhatian terhadap golongan pekebun kecil getah. Ini termasuk kaedah khusus untuk mengatasi masalah berikutan harga komoditi getah yang semakin merundum. Menurut Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah yang juga ADUN Melalap, Datuk Peter Anthony, kerajaan negeri akan membantu para pengusaha getah mahupun tanaman lain sekurang-kurangnya untuk memasarkan hasil pertanian secara berkesan. Beliau ditemui pemberita dalam program Santai Rakyat Lembaga Industri Getah Sabah LIGS Lagut Seberang Mukim Entabuan bersama Menteri Pembangunan Infrastruktur merangkap ADUN Melalap di Dewan Serbaguna Skim Penempatan Lagut Seberang Tanam.
Terdahulu Datuk Peter dalam ucapannya berkata pihaknya mengambil perhatian terhadap masalah yang dihadapi masyarakat di penempatan LIGS Lagut Seberang. Ini termasuk penyambungan bekalan air bersih, penyelenggaraan dan penaiktarafan jalan serta pembinaan padang. Pada masa sama, beliau mengajak warga jabatan dan agensinya mempertingkat mutu perkhidmatan dan memperbaiki kaedah penyaluran bantuan kepada golongan sasar yang tepat. Program ini antara program susulan yang diadakan untuk mendapatkan maklum balas masyarakat bukan sahaja di Tanam tetapi juga di daerah-daerah lain di negeri ini. Majlis Amanah Rakyat marah akan menambah skim baharu dan memperbaiki skim sedia ada untuk memastikan rakyat negara ini, khususnya golongan Bumiputera, mendapat peluang untuk berjaya dalam pelbagai bidang. Ini termasuk peluang dalam sektor keusahawanan, pendidikan dan pelaburan selaras wawasan MARA yang mahu memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Menurut Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Sabah, Datuk Haji Aidi Mokhtar, kerajaan juga sentiasa berusaha mencapai kadar pertumbuhan yang baik dan memberangsangkan agar dapat mengagih kekayaan kepada rakyat kumpulan berpendapatan 40% ke bawah B40, menaikkan pendapatan isi rumah dan pendidikan lebih baik. Beliau berucap merasmikan program Jelajah Pendidikan Luar Bandar Selangkah ke Institusi Pendidikan MARA 2019 Negeri Sabah di Papar. Katanya fokus utama dalam pembangunan pendidikan di Sabah ialah mengembangkan peranan bidang latihan berteknologi tinggi dan kemahiran yang relevan. Justru kerajaan juga komited membantu institusi-institusi vokasional dan kemahiran sedia ada dalam melahirkan lebih ramai tenaga kerja mahir di Sabah. Belanjawan 2020 yang akan dibentangkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Dewan Parlimen Oktober ini diharap dapat memenuhi keperluan rakyat di pedalaman Sabah, khususnya di daerah kecil Kemabung. Ini termasuk pembangunan infrastruktur asas dan pembaikan sekolah-sekolah daif di daerah itu. Menurut anggota Dewan Undangan Negeri ADUN Kemabung, Jamawi Jaafar, cadangan tersebut telah pun dikemukakan pihaknya bersama-sama pejabat daerah kecil Kemabung. Terutamanya jalan raya, bekalan elektrik dan juga bekalan air bersih sekolah daif, uzur, yang kita mengharapkan supaya pihak kerajaan dapat meluluskan beberapa sekolah tersebut. Dan begitu juga dengan kemudahan sukan. Selain itu, beliau berharap cadangan pembinaan klinik kesihatan Kemabung yang telah pun dibentangkan di peringkat Kementerian Keuangan Persekutuan turut dimasukkan dalam belanjawan 2020. Jamawi berkata demikian kepada media selepas pertandingan akhir Kemabung Idol di Dataran Kemabung. Sementara itu, beliau juga berharap belanjawan 2020 Negeri Sabah yang akan dibentang selepas belanjawan persekutuan diperkasakan, terutama mengenai pelaksanaan perumahan rakyat yang dicadang untuk dilaksana Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB Persekutuan bersama-sama KPLB Negeri. Ibu bapa yang belum mempunyai perancangan kewangan bagi pendidikan anak-anak disaran agar memulakan langkah penabungan menerusi Skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPN di bawah Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN. Usaha itu akan dapat memastikan lebih ramai pelajar cemerlang mempunyai akses kepada pendidikan tinggi. Menurut anggota Dewan Undangan Negeri ADUN APAS, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan, kerajaan sentiasa menyediakan kemudahan pinjaman mahupun biasiswa untuk membantu pelajar yang layak ke Menara Gading. Dengan adanya PTPT ini dapat menjelaskan kepada ibu bapa ruang untuk menyambung pelajaran itu terbuka luas. Dengan perkhidmatan yang diberikan oleh kerajaan melalui PTPT ini, masalah kewangan bagi anak-anak mereka yang ingin melanjutkan pelajaran akan dapat diatasi dan mereka boleh belajar hingga ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Jelajah SSPN 2019 di peringkat Tawau dan Kalabakan di Dewan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, Yukchin di Tawau. Menurut Datuk Nizam, sejumlah 211,354 akaun SSPN dibuka di negeri ini dengan deposit berjumlah RM133.5 juta, 27,016 akaun dengan deposit RM19.7 juta dari Parlimen Tawau dan Kalabakan.
Sementara itu, pengerusi PTPTN Wan Saiful Wan Jan optimis sasaran jumlah simpanan RM1 bilion dengan 500 ribu akaun baharu SSPN tahun ini dapat dicapai. Ketika ini, rekod pendeposit baharu ialah RM477.25 juta dengan 256,135 akaun. Dalam majlis ini, seramai 80 pelajar asnaf di Parlimen Tawau dan Kalabakan masing-masing menerima sumbangan RM100 dalam bentuk SSPNI yang akan dibuka PTPTN dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Gangguan bekalan air di kawasan perumahan Bandar Serah Sepanggar Kota Kinabalu yang terjejas sejak minggu lalu dijangka pulih sepenuhnya pagi ini. Menurut Pengarah Jabatan Air Negeri Sabah JANS, Insinyur Amarjit Singh, masalah tersebut disebabkan kebocoran paip pengepaman utama mengakibatkan air tidak dapat disalurkan ke tangki perumahan terbabit. Insinyur Amarjit berkata kerja-kerja membaiki paip bocor itu telah pun dimulakan pada Ahad. Kita menjangka kerosakan tersebut boleh dibaiki lewat tengah malam ni dan adalah diharapkan penduduk-penduduk Bandar Siaran ni boleh mendapat bekalan air secara normal. Insinyur Amarjit berkata demikian dalam sidang media mengenai masalah tersebut di Kota Kinabalu. Pengguna dinasihatkan menghubungi Kelan JANS menerusi talian 088-326-888 sekiranya terdapat gangguan bekalan air. Kolaborasi era jabatan dan agensi kerajaan serta pertubuhan awam mampu menjadi pemangkin kejayaan sesebuah organisasi. Ini termasuk menjayakan perarakan kenderaan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Sabah baru-baru ini. Menurut Pegawai Memerintah 71 Workshop Division Markas 5 Division Lieutenant Colonel Aziz Masjak, penglibatan jabatan dan agensi kerajaan serta pertubuhan awam juga mampu memupuk semangat setia kawan dan silaturahim kepada kontingen terlibat. Beliau berharap kerjasama itu akan terus diperhebat untuk menjayakan perarakan tersebut pada masa akan datang, sekaligus menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan. Beliau berkata demikian dalam majlis penyerahan Piala Kontingen Perarakan Kenderaan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Sabah di Kem Lokawi, Kota Kinabalu. Sebanyak 35 kontingen melibatkan pelbagai jabatan dan agensi kerajaan serta pertubuhan awam menerima piala penghargaan dalam majlis ini. Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Batu Sapi bersedia menjadi pengantara kerajaan negeri dan persekutuan dalam merealisasikan setiap rancangan pembangunan di kawasan berkenaan. Ini termasuk cadangan kerajaan negeri untuk menjadikan kawasan Batu Sapi sebagai pusat perindustrian hiliran. Ketua Bahagian Bersatu Batu Sapi Khairul Firdaus Akhbar Khan berkata, cadangan tersebut merupakan satu perancangan yang baik dan memerlukan kerjasama daripada kerajaan persekutuan. Tidak ada sebabnya kenapa kita perlu meragui kepimpinan beliau. Namun harus diingatkan kerjasama di antara Parti Warisan dan Bersatu wajib dilaksanakan dengan lebih erat lagi supaya pembelaan ke atas rakyat negeri Sabah dapat dirancangkan. Beliau memberitahu sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat kali kedua Bersatu Bahagian Batu Sapi di Sandakan. Khairul juga berkata, pihaknya berharap kerajaan negeri menyediakan satu pelan bagi menyelesaikan masalah setinggan di kawasan berkenaan. Jelasnya, masalah setinggan di kawasan Batu Sapi sudah berlarutan sejak sekian lama dan memerlukan pelan pembangunan yang sesuai bagi menyelesaikan masalah tersebut. Baik, sekian berita dari Sabah pagi ini. Kembali bersama Dilela Kadir di Angkasa Puri. Silakan, Dilela.